بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah, para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 30 hari bulan 10 2024 bersamaan dengan 27 rabiul tsani 1446 ini adalah merupakan siri yang ke-50 Tanda pelajar Siri yang ke-50 Kuliah kita Kitab Simarul Jannah Kitab Simarul Jannah ni Kita sudah baca 50 siri dengan malam ni nah, Simarul Jannah ni maknanya kita Bagi tuan syekhnya Tembihun Khatam dari dia Adapun dalam kitab asal kita asal uh, Arab dia ada lagi fasal fasal dengan hadis-hadis tentang perkara lain tapi oleh kerana kita baca simarul jannah jadi kita kita beri setakat simarul jannah lah. kita tak pergi kepada apa yang dibaca uh, yang ditulis oleh pengarang asal dia kita beri setakat apa setakat simarul al-jannah dalam siri yang lepas cuba pelajar tengok dalam siri yang lepas kita telah berbincang tentang redha dengan takdir Allah Azza wa Jalla redha al-redha qadaillahi wa qadarihi kita redha dengan takdir Allah SWT dengan takdir dengan qadarnya yang Allah Taala telah tetapkan kepada kita maka bila kita redha apakah Bagaimana kita sebagaimana yang kita bincang dalam siri lepas, redha dengan takdir bukan bermakna kita tidak ada tawakal. Tidak menyalahi. Kita berdoa contohnya minta yang keselamatan, bukan kita menyalahi dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu dalam akhir kitab dia ni, tuan Syekh telah menyebut kepada kita Tengok muka surat awal muka 1 2, 1, 1 apa ni 2 tu. Maka fahamkan olehmu pada kita Allah dan mengeluarkan oleh kamu akan segala ilmu daripadanya. Jadi kita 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 kena belajar kitab Al-Quran ni sampai kita boleh faham. Dan mengeluarkan ilmu maknanya istimbat. Tulis dia punya istilah mengeluarkan ilmu dengan makna istimbat. Maknanya Ayat ni hukum dia apa? Ayat ini nak kata apa kepada kita? Itu mana istimbab. Dan maka bahawasanya segala ilmu itu dengan perhimpunannya ditaruh akan dia. Ha, apa dia maksud ditaruh? Mana segala ilmu ni ada dalam Quran? Itu maksud ditaruhnya. Allah Taala letak dalam Quran semua ilmu yang kita belajar ni. Semua ilmu yang kita belajar tu ada dalam dalam Al-Quran Jangan kata Al-Quran tak ada Al-Quran ni kita untuk japi-japi gitu ya Eh, siapa dia cakap? Siapa dia cakap lagu tu? Itu, itu orang, orang tak khabar nama dia Orang, -orang cakap seperti itu orang, orang yang tidak Tidak sedar nah, Sebab itulah Tuan saya ni kata Dalam Al-Quran Allah Ta'ala semua Semua nanti Fa'innaha bijumulatihamu da'atihi Tak ada dalam Al-Quran lah kau tiada terpencil daripadanya yang halus-halus maknanya kita tak ketinggalan lah. Allah Ta'ala sebut kita kena ingat Quran ni kita induk kita ibu dia tak sebut semua semua oh, buah muak tewa apa, apa jenis buah duri apa, -apa jenis Allah Ta'ala sebut yang baik boleh makan yang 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 apa ni yang berbahaya yang khabis tak leh itu itu dia Qurannya kata Allah. tak ada pun dalam Quran ni makan dan yang jalil yang jalil tu dia kata wala jalil minha wala yashud minha daqiqun wala jalil mana Allah Taala tidak tinggal terpencil itu mana tak tinggal dalam Quran ni daripadanya yang halus-halus yang jalil yang besar-besar yang jali yang jali itulah yang terang boleh dan tiada yang khafi yang tersembunyi mana dalam Quran ni ada isu besar ada isu kecil ada isu akidah ada isu akhlak ada isu muamalat, ada isu perhubungan kita dengan manusia. Jadi ada ada semua. Sebagaimana firman Allah Taala, "Ma farratna fil kitab min syai". Allah Taala kata apa? Tengok terjemahan dia di bawah tu. Kita sebut dah minggu lepas, dia bercampur terjemahan. Betul. "Ma farratna fil kitab min syai". Tu bawah. Dan kami letak apa ni? Letak dalam dalam kurungan artinya Tiada kami taksirkan pada kita itu mana tidak cuai, tidak abai. Sebut semua, royak belaka dalam kita itu sesuatu Kulli syai, kulli syai mana min syai semua satu. Mafarat kami tak tinggal apa benda dalam Quran. apa adalah hukum hakam semua ada. Ah, ha, tulis, tutup kurungan daripada suatu Tulis itu letak anak panah hak ni terjemahan kepada ma fil kitab min syai Surah Al-An'am ayat 38. Kemudian datang ayat yang kedua, tutup kurung buka kurungan balik, buka kurungan balik. Wa anzalna 'alaikal kitaba لِكُلِّ likulli syai' لِكُلِّ likulli وَهُدًى wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. terjemahan dia? Tengok dan kami. Jumpa dan kami. Nak buka kurungnya balik Dan kami turunkan atas engkau Akan kita Kenana menerang bagi tiada suatu Dan kerana menunjuki Hidayah dia panggil Dan kerana rahmat Wabushra Dan khabar kesukaan kegembiraan Bagi sekalian orang muslimin Tutup kurungan Tulis ayat surah Al-Ankabut Surah Al-Ankabut ayat 51. Tamaklah perbincangan tentang kepentingan Al-Quran. Ada pun ada lagi kita arak itu khatimatun fi wasaya ilahiyah. Tapi tuan saya dia tak ambil Dia sebut satu tambihun. Tengok dalam kitab. Muka surat 126. Tambihun ini suatu perhatian. Suatu peringatan jika dikatakan ini kita nak bicara tentang takdir Allah Ta'ala qadar dan qadar sangat penting dalam dalam perjalanan kita ni kita kena tahu perbincangan tentang takdir Allah dia panggil al-qadar dan al-qadar jangan tak ingat situ um, al-qadar dan al-qadar jika dikatakan apa beza apa beza pandangan antara ahli sufi puapuk mutasawwifah, ahli tasawuf dengan mazhab jabariyah apa dia mazhab jabariyah ni ada sebuah buku yang menarik ni, buku nama dia sejarah mazhab akidah dan firqah umat islam, cantik buku ni dikeluar oleh uh, permata Ummah, Pustaka Permata Ummah. Pengarang dia, tak mau dia tengok gambar ni. Ha. Tuan guru kita, Haji Abdul Hadi, Hafizahullah Ta'ala. Dalam buku ni dia cerita tentang firak. Kumpulan-kumpulan yang berkelahi. Apa dia yang panggil? Dia panggil Mazhab Jabariyah. Apa dia? Ahli tasawuf tu, ahli tasawuf tu orang-orang yang eh, ahli sufi dia panggil. Ha. Apa beza di antara pandangan ahli sufi dengan Jabariyah? Tengok Jabariyah ni. Muka surat 160. Dia kata Jabariyah dengan ni. Jabariyah berasal daripada perkataan Jabara. Yang bermaks bermakna terpaksa. Jabariyah ni makna kumpulan yang terpaksa. Dalam kitab kita tak ada tak definisi ni kita kena tambah supaya pelajar-pelajar boleh faham insya-Allah. Terpaksa, yakni hamba itu terpaksa melakukan perbuatan Yang pada lahirnya adalah daripada perbuatannya Padahal, padahal ia adalah daripada Allah Hamba itu tak ada kuasa Itu mana jabar, mana terpaksa Macam robot dia, tu, remote control Dia dia kena, dia ko, tak, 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 ada, tak ada ikhtiar, tak ada apa Tiada kehendak Dan tiada ikhtiar baginya kerana yang sebenarnya melakukan perbuatan hamba itu Allah. Dia kata kita ni tak ada pilihan. Semua benda Allah Taala yang tentukan. Maka tak ada rasa tak ada. Tak boleh nak menyalah kita. Tuhan hak tak dah orang ni tak solat. Dia nak nyalah mana? Tuhan tak dah Allah Taala orang ni jadi baik. Baiklah. itu dia panggil manusia, itu dia panggil konsep jabariyah. Sempat tulis ke pelajar? Jabariyah ni kumpulan ha? Mereka yang menafikan adanya kemampuan bagi seorang hamba Dan menafikan ikhtiar Kumpulan yang dikira hamba ini hidup dengan Terpaksa kena buat Mengikut apa yang Tuhan, Tuhan tetapkan Tak ada pilihan bagi dia itu, yang panggil Jabariyah Ali sufi itu ahli topi lah ali tasawuf betul lagi mutasawwifah. Ha, apa beza di antara ali sufi dengan Jabariyah dalam masalah ini Nas saya dijawab masalah ini agak payah sikit pelajar-pelajar perhati Celak mata, buka telinga pensil bergerak catat apa yang kita maklumkan insya Allah boleh faham jawapannya daripadanya seperti barang yang berkata setengah mereka itu bermula mazhab Jabariyah mazhab remote control dia panggil ni menafi mereka itu akan ikhtiar bagi seorang hamba sama sekali kita ni tak ada pilihan apa-apa pun tak semaya dah tu tak dia tak semaya tak semaya ha orang nak kata ha ni gen, ni bagi kenapa berarti kenapa menapa aku dah tu tak dia aku kenapa Bagus sebab bagi sengih muka tu dah mana organ ni tak ada pilihan Menafikan mereka itu akan ikhtiar pilihan Pilih, ikhtiar mana pilihan Kita tak nak memilih apa dia benda Sama sekali Pada segala perbuatan hamba Mana dalam perbuatan kita ni kita ikut Ya remote control tak nak kita. Dia katakan dia kiri-kiri Tak nak ada pilihan Dan berpegang mereka itu atas kodok dan qadar dan melihat mereka itu baik dan jahat daripada Allah Ta'ala memang semua benda kita ahli sunnah ni semua perkara yang baik yang buruk Allah takdirkan tapi bagi Jabariyah ni kita tak ada tak ada tak ada ot macam tak ada otak. Kita buat ya, gitu ya. Tak tahu apa. Dan tiada melihat pada diri mereka itu perbuatan seperti tiada melihat mereka itu daripada jamadat jamadat ni tulis benda-benda yang bukan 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 hayawan, bukan benda hidup dia tengok batu jamadat tu mana benda apa apa benda kerah ni batu pokok itu dia panggil jamadat dia tumbuh gitulah tak tahu bukan apa naik-naik naik daun naik daun itu dia panggil jamadat menghendaki mereka itu akan mensucikan Allah taala daripada lemah nah nak oyaknya semua benda ni Tuhan buat belaka kita tak ada pilihan kita ikut ya maka sesak mereka itu kerana me, apa ni membangsakan nah, tulis membangsakan tulis kau Melayu lah biar boleh faham nak baca lepas ni membangsakan mereka itu akan zalim kepada Allah Ta'ala dengan jalan terkandung secara tersurat dan menyesak mereka itu akan sufahak mereka itu sufahak tu orang bodoh dia orang, orang ikut dia yang bodoh Maknanya bagi Jabariyah ni kesimpulan dia nya kita ni apa ni hak Tuhan buat belaka. Bila Tuhan buat belaka, kenapa oi itu tu kafir? Dia Tuhan buat kafir. Mana dia akan letak Allah Taala tu zalim. Dia buat orang ni kafir, lepas tu dia nak akan dia. Ha, nah, itu dia panggil Jabariyah. Ni bahaya kumpulan ni sesat. Sebab apa? Sebab Allah Taala apa dia langgar. Yang betulnya tengok di akhir nanti dalam bab sunnah nanti kita akan tengok siapa yang benar dalam masalah ini. Kita kata semua perkara, semua perkara Allah Ta'ala yang cipta kan. Baik buruk, kafir, uh, mukmin. Tetapi kita ada akal. Allah Ta'ala beri hidayah. Allah Ta'ala beri Quran. Kenapa kamu tak ikut? Eh? Nah, itu, itu kesalahan yang dibuat oleh Jabariyah. Baik, kita pindah kepada Adapun ahli as-sufi. Ah, dia panggil ahli sufi ni, ahli tasawuf ni, Berapa dia pula ahli tasawuf ni? Ahli tasawuf ni dia mai bagi buku dia tu dia ada satu kepahaman khas dia panggil ahli zauq. Zauq ni rasa hati dia. Ha. Rasa hati. Rasa ikut ikut dia punya perasaan dia. Jadi kita nak tengok. Maka dia itu dia panggil ahli tasawuf. tulis itu at As asufiyah atau tasawuf mazhab Islami uh, dia kata dia tak ada mazhab dia cuma dia ada sudut amalan yang dia pegang saja hmm. maka apa dia kata boleh adapun ahli tahu musyahadah ha, ni payah istilah musyahadah ni penyaksian hati akan fana hancur semua perbuatan makhluk ini dan zaknya pada perbuatan Allah Taala. Jadi kita ni sebenarnya tak ada apa-apa. Semua tu lebur kita ni dalam kuasa Allah Azza wa Jalla. Ha ini payah sikit ni. Kalau faham alhamdulillah, kalau tak faham kena ulang balik. Dan zaknya dapat mereka itu akademik itu dengan zauqq. zauq. Zauq tu rasa dia punya perasaan hati dia tu, zauq lagi. Wujudan sama juga, perasaan adalah hati dia. Kerana pandang mereka itu akan segala perbuatan makhluk dan zaknya dengan dinisbahkan kepada perbuatan Allah Ta'ala Dan zaknya tiada diiktibar sekaliannya pada hakikat ha, Jadi bukan kita semua ni, apa yang berlaku semua ni Allah Ta'ala berlaku ha, Itu dia panggil perbezaan dia Kerana hampus sekalian itu hampus apa dia tenggelam semua apa yang kita buat ni di bawah Af'alullah dengan perbuatan Allah taala dan zatnya yang wajibil wujub wajib alwujud yang memang wujud Allah taala tu jadi huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin Allah taala Ta awal wal akhir yang zahirnya yang batinya semua tu duduk di pada Allah taala dan sekalian wujud segala makhluk ini di antara dua Adam jadi ada makhluk kita ni di antara dua yang tidak ada sebab itulah tiada aktibar mereka itu segala makhluk jadi makhluk ni dia panggil macam bayangan gitu saja dalihnya permanut Allah Ta'ala dia pegang dengan permanut Allah Ta'ala wa ma ramaita iz ramaita Walakin Allah rama Tengok surah apa tu Wa ma ramaita Iz ramaita ha. Walakin Allah rama Apa dia maksudnya Wa ma ramaita iz ramaita Surah tulis itu. Al-Anfal ayat 17. Al-Anfal ayat 17. Tak ada, tak, tak, ada terjemahan tak ada terjemahan tak ada terjemahan tulis terjemahan dia wa ma ramaita iz ramaita bukanlah kamu yang lontar kamu punya tombak ketika kamu lontar itu Walakin Allah rama tapi yang lontar itu Allah. Dia nafikan hakikat kuju dia kita ni tak ada. Semua benda tu Tuhan berlaku Nah itu bahaya juga ni. Hakikat ini susah, suka bagi kita. Dan firman Allah Taala bila setiap kali itu firman letak buka kurungan. Qul kullu min indillah. Qul kullu min indillah. Al-Hayat Surah An-Nisa Al ayat 78 An-Nisa 78 Eh uh, ayat ni panjang tapi tak, tuan Syekh naknya kul kullum min indillah kul kullum min indillah Apa dia tulis tak apa terjemahannya katakanlah katakanlah ha, semua perkara itu Allah Ta'ala yang buat semua perkara itu Allah Ta'ala yang buat surah An-Nisa ayat 78 dalam yang ketiga Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah Ta'ala tulis terjemahan Allah Ta'ala ia menciptakan kamu Dan apa yang kamu buat mana kita ni tak ada apa-apa Lebur di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla Tulis surah As-Safat Surah As-Safat Ayat 96 As-Safat Ayat 96 Itu tiga ayat dibawa oleh Tuan Syah dalam kitab kita ni Serta demikian itu pandang demikian itu pandang pandangan lah kalau kita kata pandangan ahli sufi ini ahli tasawuf ni tiada menapi mereka itu akan syariat yang zahirah daripada suruh dan tegah dan hikmat bangkit rasul jadi dia kata ada ada suruhan Allah Taala ada larangan waktu hal ni dan uh, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda uqtu kulli haqqin haqqahu setiap benda tu kita kena letak hak dia ini hak Allah ini hak makhluk maka inilah setinggi-tinggi makrifat Allah makrifatullah ialah makrifat segala rasul dan segala aulia yang di bawah kadam mereka itu maknanya makrifat yang paling tinggi sekali makrifat rasul makrifat yang paling tinggi sekali makrifat rasul dan wali-wali boleh -wali, wali di sini dengan makna orang yang alim yang memahami kitab dan sunnah bukan wali di sini orang serebes tak tahu apa tu seperti yang kita duk sangka sekarang wali majzuk lah wali tu wali ni akhir sekali maya pun tak pakai baju pun tidak nah, itu bahaya lah gitu dalam syariah ni ada peraturan ada ada undang-undang Tiba-tiba kita berani kata ada orang ini keluar daripada syariat. Hey. Eh. Mana ada orang boleh keluar daripada syariat? Kalau ada orang boleh keluar daripada syariat, Nabi lah yang pertama sekali. Nah, sebab apa Nabi pertama? Sebab dia lah orang yang paling alim, yang paling hebat, yang paling itu. Tiba-tiba Nabi orang yang paling kuat, paling kuat apa? Beribadah. Macam mana kita nak kata? Wallahu a'lam. Ja'alana Allah wa iyyakum minal muttabi'in. Betul itu. Ja'alana Allah wa iyyakum minal muttabi'in li sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Taala jadikan kami dan kamu semua daripada golongan yang mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini mazhab mazhab mutasawwifah ni bagi dia nya kita ni lebur dalam kuasa Allah Subhanahu Wa Taala itu ada lagi lah Banyak lagi kumpulan di akal tubik Kumpulan wahdatul wujud lah Kumpulan apa kita tak bahas ini Yang pentingnya kita nak ambil tentang Takdir Allah SWT tu apakah mazhab yang sahih Yang benar dalam isu yang penting ini Baik Pandangan yang ketiga Ada pun mazhab Qadariyah ha, Tulis Qadariyah ni mengapa pula ni awal Qadariyah Tadi Jabariyah ni Qadariyah Ya Yahya Hablakon Qadariyah Jabariah ada pun mazhab orang baru lain dia list-list belaka ha mazhab orang baru ni list kapitalis lagi sosialis ha enggak boleh nasionalis hop sekali iblis ah tak mana mudah ni hatu berat kali mazhab iblis tu pandai kali hanya sahabat dia orang ha kita main ha, dia banyak list waktu tu ha, banyak list dia panggil baik Adapun mazhab qadariyah. Ha tulis ni pelajar-pelajar qadariyah ni. Qadariyah ialah kita baca perlahan perlahan selo-selo supaya anak-anak boleh tulis, ya. Insya-Allah. Qadariyah ialah golongan yang menyatakan bahawa perbuatan itu daripada hamba. Bukannya dengan qada dan qadar Allah Subhanahu taala. Ha hak ni kontra dengan jabariyah tadi. Jabariyah tadi manusia ni di apa ni macam robot je ikut remote control tak tahu tak ada pemikiran tak ada apa. Robot ada tak? Robot ada tak dia? Ada, tapi kalau kita pecek dia, dia pergi suruh so, kanan-kanan, kiri-kiri, lompat-lompat, terjun tu. Qadariyah ni pula beza pula. Dia kata apa? Semua benda kita buat kita lah. Bukan dengan qadar dan qadar Allah SWT Tak ada takdir Dia pakai kita buat, buat Kemunculan mazhab ini Ialah kerana penyelewengan daripada pesanan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Supaya jangan terlalu banyak membicarakan perkara qadar dan qadar Sehingga dapat dipengaruhi oleh bisikan syaitan Jadi Banyaklah Nantilah kalau ada masa kita baca buku apa ni ajaran umat sejarah umat Islam ni penting jadi Qadariyah ni beza dengan Jabariyah. Jabariyah manusia ni macam robot. Qadariyah dia sendiri tu buat kerja tanpa takdir Allah Taala. Dia jadi. Ha ni ni berat juga. Dua-dua ni sesak belaka ni. Sesak belaka. Ia itu tengok dalam kitab ni. Hak sini definisi hak, bagus sikit. Definisi hak lama kata iaitu mensabit mereka itu akan ikhtiar bagi hamba pada sekalian perbuatan hamba semua kita buat pilihan kita awak sendiri pilih nak jadi orang baik nak jadi orang jahat nak jadi orang baik nak jadi orang betul nak jadi orang tolu mu sendiri pilih dan mengingkar mereka itu akan qada dan qadar Allah taala dia tak ada takdir Tuhan tak ada tak so, sedok so, kata Tuhan buatlah tak ada beres gitu ya hai parok tak ada tidak ada dan mengingkar mereka itu akan qada dan qadar Allah Taala sama sekali dan melihat mereka itu akan baik dan jahat daripada diri mereka itu. Semua hak baik hak jahat tu gerakkan hati belaka. Tak ada takdir takdir tak ada. Jadi punah banyaklah buat dia juga. menghendaki mereka itu demikian yang dengan demikian itu mensucikan Allah Taala daripada zalim dia kata kita kata kalau orang yang masuk neraka ni dengan takdir Allah tu hal lah kenapa dia pergi buat neraka ni tak buat neraka buat syurga saja pula dan memperbuat akan yang keji yang buruk-buruk tu tu takdir juga ai nanya tu gitu Ayy, itu pandangan dia Akan tetapi sesat mereka itu kerana membangsa mereka itu akan lemah pada Allah Taala. Jadi sesak buat dia ni termasuk dalam ajaran sesak yang buruk, yang keji dan dengan jalan terkandung demikian itu maknanya secara tersiraknya dan tiada sedar mereka itu dia telah menghina Allah Subhanahu wa taala. Dia kata tak ada takdir. Dia bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anda hari inna allaha katabal maqadir tengok dalam sini lepas Allah Ta'ala telah tulis tentang takdir ni semua benda yang akan berlaku sampai ke hari kiamat tu anda tulis dah bila dia tulis sebelum Allah Ta'ala ciptakan langit dengan bumi dunia ni 50 ribu tahun inna allaha katabal maqadir kita belajar lah belajar takdir Allah Ta'ala Allah Ta'ala telah menetapkan takdir Inna Allah qadaba maqadir Sebelum 50000 tahun bila sebelum diciptakan langit dengan bumi dunia ni jadi tiba-tiba kita mari-mari buat-buat -mari, apa ni? Eh uh, puak -pua qadariyah ni kata tak ada takdir. Tak ada blueprint, tak ada orang panggil tak ada perancangan, pakai jadi gitu. Lah, ya. kita kata ini sesak Berapa sesat sesak eh? Tiga dah. Kita pergi yang keempat sekali lagi. Yang keempat ada pun mazhab Mu'tazilah. Ha, Mu'tazilah pula. Kenapa dia pula Mu'tazilah ni? Al-Mu'tazilah Bagus ni kitab kita ni Dia walaupun ringkas tapi maklumat tu ada Punca-punca sebab sebab muncul Mu'tazilah Berapa dia firqah dia Banyak Tulis ni pelajar Al-Mu'tazilah Adapun mazhab Mu'tazilah ha, Tulis Mu'tazilah Definisi dia Mu'tazilah Ialah satu golongan dalam masyarakat Islam yang menganut satu fahaman yang lahir dengan banyak berpandukan hujah-hujah akal Mu'tazilah oleh kerana dia terlalu cerdik dia letak akal nombor satu wahyu nombor dua ini bahaya ni berbanding nas-nas Al-Quran dengan sunnah Nabi SAW Quran pun kena tengok saya mau ngakak kalau akal kata logik, nah, itu dia panggil asas pada fahaman Mu'tazilah ha, bahaya Mu'tazilah dia mendahulukan akal daripada daripada nakli nakli itu Quran dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timbulnya pemahaman ini berpunca daripada pengaruh ilmu falsafah yang diterjemahkan ke dalam bahasa Arab pada zaman kerajaan Abbasiyah. Pemahaman ini berkembang dengan pesat pada abad kedua Hijriah apabila berlakunya kemasukan pengaruh ilmu asing dan percampuran antara umat Islam dengan umat lain melalui pesatnya gerakan penterjemahan pada zaman itu ini bahayanya orang masuk terjemahan palsapah ini akhir sekali kebingungan umat dengan sebab itu khususnya pada zaman khilafah Khalifah Al-Mansur dan Al-Ma'mun pada awalnya mereka tidak terlibat dengan pergolakan politik Akan tapi mereka menjadi terjerumus ke dalam pergolakan politik Apabila adanya usaha dalam kalangan mereka untuk mempengaruhi ketua negara Supaya menganut pahaman mereka nah, Ini ini dia panggil budaya nak mengenakmankan, nak menganut apa ni, mempengaruhi penguasa-penguasa ni supaya ikut ajaran ni telah digunapakai oleh Mu'tazilah pada zaman itu dan memang terjadi Sehingga ramai ulama Ahlus sunnah seperti Imam Ahmad rahimahullah ta'ala telah dipenjara dan dipukul dengan sebab mempertahankan pegangan Ahlus sunnah wal jamaah. Bahkan mereka berjaya menarik beberapa orang ketua negara sehingga menjadi penganutnya, mempertahankannya dan menyebarkannya pula kepada rakyat antara khalifah negara yang menganut paham ini, khalifah Ma'mun dan Al-Mu'tasim. Tengok dalam buku ini lah, kalau nak dengar cerita panjang, Baca dalam buku ni ha, Ni kita nak pendek-pendek je Baiklah Mu'tazilah kata apa pula Membangsakan mereka itu akan kejahatan kepada diri mereka sendiri Dan mensabitkan mereka itu bagi diri mereka itu ikhtiar Jadi dia kata Kita hak perbuatan kita, kita buat pilihan-pilihan kita Kerana memelihara daripada dibangsakan kekejian dan zalim kepada Allah Ta'ala Ha, supaya nak lari daripada kita kata Tuhan zalim sebab buat perkara-perkara yang menyusahkan ini, maka kita kata pilih kita belakang mak tazilah kata. Tak ada tak segini sebab kepada Allah Taala. Dan tetapi membangsa mereka itu akan lemah pada Allah Taala dengan jalan terkandung secara tersuratnya dan tersiratnya demikian itu. Dan tiada sedar mereka itu dia dia kata melemahkan Allah Taala. Ha, dia kata apa ni? Kejahatan kita Kita buat pilihan kita ha, Tapi Jabariyah tadi tak ada kawan satu Tak apa ni Kadariah pula Tak ada takdir Muqtazilah ni pula guna tak Maksudnya kita sendiri pilih Tapi ada juga Apa ni Mensabit mereka itu bagi ikhtiar Suju nak Mensucikan Allah Ta'ala Tapi sebenarnya dia melemahkan Allah Ta'ala Itu yang berbahaya tak dalam kurungan itu doa. Fa anzalika an zalika ulwan kabira. boleh. Fa ta'alallahu an zalika kabira maka Allah Subhanahu taala maha suci maha suci dia daripada apa yang dituduh oleh puak-puak sesat itu bahaya sekali. ini. Ini ini di antara bahaya yang yang berlaku. Baiklah. Ada ada pun Ha tulis tulis yang ke <coughs> yang keempat bermula ahlul haq mazhab ahlul haq yani mazhab al-sunnah mazhab al-sunnah tu apakah mazhab mereka dalam mena dalam memahami isu takdir Allah azza wajalla al-qada wal qadar apakah mazhab mereka nah, ini penting sangat apakah mazhab mereka dalam perkara ini nah, kita fahamlah dan bermula mazhab yang sebenar tulis dah tajuk dia mazhab ahlus sunnah tulis tepi tu dan bermula mazhab yang sebenar iaitu bahawasa yang memberi bekas itu majmuk dua kudrak memberi bekas tu dua dua kudrak yang pertama kudrak Allah Ta'ala Tuhan takdirkan api membakar api boleh membakar dan kudrat hamba hak kita yang ny nyalakan api mana tak bercanggah siapa dia makan ni Tuhan makan mungkin awak yang cucu hapi tak ha nah, itu dia akan jadi gapo mazhab gapo lagi tu mazhab jabariyah nenda masa al-hak kata kita ni ada dua-dua takdir Allah taala telah menentukan tapi yang melaksanakan benda tu siapa makhluk ha nah, ini masalah Maka kena ada dua Kudrak Allah Ta'ala Kemudian kudrak hamba Maka bermula segala perbuatan yang keluar daripada hamba Sekaliannya Semuanya Dengan qada Allah Ta'ala Dan takdir Semua benda berlaku atas dunia ini Baik ke buruk Kita kena letak kepada Qada dan qadar Tapi sebelum terjadi qada dengan qadar Kita tak boleh, tak boleh nak, tak sandar ke takdir Contohnya Kita nak masuk peperiksaan Peperiksaan apa? Al-Shahadah Al-Aliyah oh, Habis Eh Kalau tu hata kedai aku boleh nombor satu Eh campur Tak baca apa boleh Dia apa tidur lah malam tu Kebetulan dia balik rumah ada telefon Duk pecik handphone Esok boleh jawab tak boleh jawab Pasal apa tak boleh jawab Sebab dia duk tengok terhadap dengan kodak kita, kita tak tahu Itu kesalahan bila kita sana bersandar kepada takdir tanpa usaha maka itu silap. Hak betulnya lagu mana? Ha, dan tetapi bagi hamba ikhtiar kita ada pilihan. Awak nak ke tidak cemerlang? Baca muzakarah, murajaah, uh, ikut kelas tuition Jangan ponteng contohnya. Doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Minum air jampi. Ha, zam ha, macam-macam buat lah Suruh ustaz tiup peng Eh Boleh ditolak Barulah kita boleh kata takdir Allah SWT Ada orang cerdik Pintar Cemerlan Hari periksa dia penipu Nak kata apa Sakit kepala nak nulis betul dia Kosong Semua orang kejut dengan dia apa ini, apa ini? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Allahuakbar Tak tahu hari nah, itu kita kata tapi tanpa usaha, tak pergi mengaji, tak baca, tak study, tak murajaah, tak belaka-laka, akhir kali kenapa boleh uh, apa ni makbul jidah ni? Tak baca. Jadi tak ada usaha, itu itu salah. Kenapa boleh mau ni? Takdir Allah. Oh, takdir Allah Taala kau dalam kurung eh. Pasal tiga hari jangan makan nasi. Kenapa kurung saya? Takdir Allah Taala. Betul lah gitu. Okay, betul bengong lah gitu dia panggil Nah, jadi itu kita tak boleh menyalahkan takdir Maka bermula takdir itu daripada Allah Dan usaha itu daripada hamba Inilah mazhab pertengahan yang sederhana Yang betul antara Jabariyah dan Qadariyah Dan di atasnya lah berpegang oleh al-Sunnah wal-Jamaah nah, Ini... Wallahu subhanahu wa ta'ala Inilah khulasah perkataan Imam Al-Ghazali Dalam Al-Usul Walillahilham Jadi untuk pelajar-pelajar nak faham Kita kena ingat Kita kena ingat tentang Perbuatan hamba dengan takdir Allah Ta'ala Apa beza ha, Tanda tanda pelajaran Perbuatan yang Allah Ta'ala ciptakan Di alam semesta ini terbagi pada dua bahagian Dua bahagian Pertama, pertama perkara yang Allah Ta'ala tentukan daripada perbuatannya kepada makhluknya Maka tak ada seorang pun boleh membuat pilihan atau mengikut kendak sendiri Itu hata kededah Orang ini akan lahir pada tarikh sekian Warna dia putih ke gelap Laki-laki ke -laki perempuan, boleh pilih? Tak boleh pilih Kalau boleh pilih ke Mak dia masa nak beranak tu, tak apa Anak pertama laki-laki Anak kedua, nak perempuan nak selang sendiri Baru ada kawan Tak boleh pilih-pilih Anak pertama laki-laki Kedua laki-laki Tiga laki-laki Pak jatah Menipal Siapa tak Siapa ada setengah orang Tak mau anak Sebab suami kata dia tak mahu beranak Jahat suami nah. Tak. tak boleh pilih Ada ada perkara yang Allah telah tetapkan Bukan di bawah pilihan kita Itu tak boleh pilih Wallahu khalaqakum wa ma Maka tidak ada seorang pun boleh membuat pilihan atau mengikut kehendak sendiri. Semuanya berlaku dengan takdir Allah Subhanahu wa taala seperti hidup mati. Mati kita boleh pilih ke? Boleh. Saya nak mati umur 80. 100 tahun. Boleh pilih. Allah Taala yang pilih. Orang ni mati orang muda, orang ni mati tua, orang ni mati macam-macam. Sakit boleh pilih. Sabar dia nak sakit. Ada orang yang nak sakit. Huh? Tak ada kena sakit. Tapi kalau sakit mari. Tak, tak boleh pilih. Tiba-tiba ya sepak batu atau kaki. Enggak tahu. Oh Allah. Pagi tadi molek-molek. Eh tak ada pagi tadi. Ada orang tu tak taklah berat sangat. Tak. No. kaki ya masuk dalam pagi. Temu pulah gitu cabut dia punya sendiri. Enggak tahu. Oh, Simple kalau kata dia Apa dia terpatah tu Main bola untuk pemutus lain benar. Tak ada, pilihan Ini satu pilihan, tak ada pilihan Yang kedua Tak ada Mana ada perbuatan itu Kita tak ada, tak ada pilihan Tak ada ikhtiar Sebab Allah SWT Ta dah takdirkan benda itu akan berlaku Yang kedua Perbuatan dilakukan oleh makhluk yang punya kehendak Maka ia terjadi dengan kehendak Dan pilihan orang yang melakukannya kerana Allah Ta'ala telah meletakkan kehendak dan pilihan sebut kepada mereka Semua itu dengan takdir Allah Ta'ala tak lari Contohnya Kita nak makan Ada tak cerita-cerita nak makan nasi malam ni? makan roti Makan mie Ada tak? Jadi bila kita ada pilihan kita pergi kedak Roti satu tu ya, lagi roti Jadi kita pilih Allah Ta'ala takdir dah benda tu akan berlaku malam tu makan tapi kalau Tuhan tak takdir nak makan tak, tak ada roti, nak kata apa? Pasal kena makan mi. Ha, itu dia panggil pilihan di tangan kita. Kita tak tahu Tuhan takdir apa malam tu. Hei, kok mana-mana takdir -mana, tak takdir tak pun Malam ni saya mesti makan mi. Di kedai semua kedai tutup, mi tak ada nak kata apa? Ha, dia kata bega yang ada malam ni. Ha. nak buat kita. Tapi kita ada pilihan. Mana ada pilihan itu dia panggil dua keadaan takdir Allah Subhanahu taala kita kena letak. Kemudian bila kita sebut tentang kita nak faham tentang perbuatan Allah Taala dengan dengan perbuatan makhluk tadi apa dia? Kita kena tengok sini. Allah Taala, Allah Subhanahu taala mencipta hamba dan perbuatannya. Wallahu khalaqukum wa ma ta'malun. Semua tu cipta kita dan perbuatan kita ni di bawah Allah Taala ciptakan. Serta tengok menjadikan baginya kehendak dan kuasa. Kita sendiri ada kehendak, ada kuasa. Kita boleh buat kata boleh tak nak buat. Oleh itu setiap hamba melakukan sendiri setiap perbuatannya kerana dia mempunyai kehendak dan kuasa. Apa buat ke ni? Dah saya nak gini. Kenapa beli ni? Saya nak ni. Itu pilihan kita, orang tak boleh kacau. Betul tak? Tapi semua tu takdir Allah SWT yang berlaku. Apabila dia beriman, maka itu Allah dengan kemahuan dan kehendaknya. Sekiranya dia kafir, na'uzubillah, maka itu Allah dengan kemahuan dan kehendaknya yang sempurna. Dia sendiri pilih jalan kafir. Dia pilih jalan kafir. Kita nak kata apa? Allahu Akbar. Ana dalam perjalanan rehlah kita begini, di utara Thailand tu tak ada orang Islam situ asalnya tak ada orang Islam dia panggil orang bukit orang bukit ni orang orang asli dia lah tapi asli dia rambut tak pulah macam asli kita betul ya muka dia macam muka Nepal gitu muka Cina Tibet muka gitulah tak ada orang Islam yang bawa masuk Islam tu pendakwah-pendakwah yang datang dari selatan mari daripada petani dan termasuklah pendakwah yang mari daripada Malaysia kata Alhamdulillah orang okay, Malaysia pergi buka Islam buka lorong Islam di mana? di utara Thailand nama dia Chiang Rai 30 tahun yang lalu baru masuk Islam generasi anak-anak yang anak -anak, orang, orang dididik masa tu lelah ni baru jadi ustaz kita kata Alhamdulillah Allah Ta'ala lah bagi pahala yang banyak pada itu dalam perjalanan ini Berarti jumpa dengan orang bukan Islam, pendakwah kita ni tanya dia. Hmm. Mu tahu ke ada Tuhan? Dia tahu. Dia kata dia tahu. Mu tahu ke ada yang menciptakan? Dia kata, tahu. Dia ada mak pak tua dah dia dengar juga. Oh adalah agama dia ke bukan apa. Akhir kali sahabat kita nak ajak dia bersyahadah. Masuk Dia mengucap. Asyhadu tapi tak tahu apa -apa lah mengucap ikut. Macam buruk babrok kata orang okay, ikut golok-golok aja ada mengacau kita. Nah, Tapi yang pentingnya ada kebanyakan manusia, you tahu Islam, dia tahu Islam melalui Islamofobia. Orang buruk Islam tu. Islam teroris ganas Islam mundur. Dia dua ya atas dunia ni, sama ada dia tunjuk Islam tu ganas atau orang Islam mundur hok debet-debet Allah tu. Nah. Itu itu dia panggil sekarang ni macam mana kita nak nak betulkan kepahaman masyarakat tu supaya hilang dia panggil Islam phobia kita nak bawa Islam rahmatan lil alamin rahmat pada semua alam alhamdulillah jadi tengok dalam kitab kita ni ha apabila dia kafir dia kafir sebagai contoh apabila kita berkata buah ini dari pokok ini dan pokok ini berasal dari bumi ini ha, buah ni mari pokok ni pokok ni mari daripada bumi ini bermakna dia terjadi darinya dan dan Allah Taala yang menciptakan tempat itu Artinya Allah Taala jualah yang menjadikannya dari pokok atau tanah. Oleh itu tidak ada percanggahan di antara dua kejadian itu. Dengan ini bertepatlah syariat Allah Taala dengan qada dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Jadi alhamdulillah para pelajar sekalian itulah yang dikatakan tamaklah kitab kita ni dia terakhir dengan perbincangan tentang qada dengan qadar sebab kita nak pergi kepada redha tak redha bila kita usaha sebanyak mungkin kita usaha usaha tu gak buat tu buat ni akhir kali tak jadi tak dapat kita nak hafal Quran pulun kita hafal Quran kawan-kawan lain masya-Allah kejak khatam kejak khatam <coughs> kita dok main tak gak cetung lagi nah tapi usaha kuat Ah ha, di situlah kita kena pergi pada redha dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Tak apalah aku redha. Allah Taala takdir dah kita ni boleh ilmu banyak ni. Allah takdir dah kita ni tak jadi begini. Allah Taala. Jadi kita redha dengan takdir Allah Taala, kita tenang insya-Allah. Orang yang tak tenang, sama ada stres, berapa lagi penyakit tak tenang ni. Depression dia panggil. Tekanan jiwa. berapa lagi? Ha? Eh, Apa Kebengongan, kemurungan. Ini orang ni perlu sangat ditekankan isu takdir qada dengan qadar. Kalau dia mikir ni takdir Allah Taala, dia boleh tenang lah Macam mana cerita ada orang telefon kita pukul malam. Dia marah ke Tuhan. Dia kata ustaz, yo. Nak tanya soalan boleh? Kata tanyalah. Apa tu hewak dia begini? Ai, mana kedai bayar soalan? Kenapa Tuhan buat dia macam ni? Kata, kata apa yang Tuhan buat mu? Adik-adik dia tak semai apa ada, tak tutup aurat apa ada, sihat belaka, dia sendiri hok jaga solat, baca Quran ni sakit. Ha. Oh. Ah. Ha kata benar, waktu hari dia marah. itu dia panggil dia akan jadi kemurungan lah akan jadi depression, akan jadi sakit jiwa macam-macam Allahul Musta'an Allah Ta'ala bantu kita semua dapat memahami, mempelajari takdir Allah SWT ini supaya kita tenang usaha boleh ikhtiar kena ada tapi kalau tak dapat juga kita nak kita kena kata apa? tu biqadain wa qadar kullu sya'in biqadain wa qadar semua benda dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Tak ada lagi dah. Boleh lagi dah kita Lagi -lagi daripada takdir Allah Taala. Tapi ingat molek semua usaha kita, kita sebagai ahlus sunnah kita kata takdir Allah Taala menentukan. Kita tahu apa takdir. Maka kita kena usaha jadi baik, jadi baik. Alhamdulillah. Kata tuan syekh kita, telah selesai hamba menterjemahkan ini risalah pada hari Ahad 27 hari bulan 12 13 85, 14 46. Jadi berapa tahun dah dia, kita dengan dia ni? Eh, mana kalkulator? Lah ni kita kat mana ni? Kalau main gua ni pecek gua ni. Kalau gua ni salah pakai dia bodoh. 13 sampai 5. 61 tahun dah kita ni. Umur kita ni 61 tahun. Baru lagi lah 61 tahun ni. Orang nak 100 tahun, 100 tahu, tahu baru dia panggil turas. Sebab tu ada setengah orang, -orang ni Pengajian kita turah. Bila kita turah, kita jawi. Belum tentu turah lagi. Kita jawi jawi lah. Kita turah ni kena Hak lama. tu tahu bagi dia panggil turas. Ingat deh, anak-anak istilah turah jangan salah guna. Ha, salah guna. Baik, kita kata alhamdulillah bi ni'matihi salihat. Kita dah mula tanda pelajar. Mungkin ada pelajar baru mari. Kita mula kuliah kitab Simarul Jannah di Pondok Sungai Duri ini pada 3 hari bulan Mei 20-23 bersama dengan 12 syawal 1444 hari ini 30 hari bulan 10 20-24 maknanya berapa bulan dah kita 3-3 setahun 10 setahun 6 bulan lah setahun setengah kita baca kita ni sebanyak 50 siri kuliah kata Alhamdulillah tamatlah kita ini Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sabi ajma'in Ya Allah dengan Tuhan dengan namamu yang maha indah dengan sifatmu yang maha tinggi kami mohon engkau supaya engkau berkati pengajian kami ini berilah ilmu yang berberkat yang bermanfaat kepada kami pelajar-pelajar kami murid-murid kami di alam nyata dan di alam maya supaya semuanya dapat beristiqamah berpegang dengan kitab dengan sunnah beramal dengan apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW dan para sahabat yang mulia mengikuti jalan salafus salih menjauhi perkara bid'ah, ah, mungkar, maksiat dan perkara yang dibenci oleh Allah dengan Rasul Ya Allah, ya berilah kepada kami hidayah dan taufik supaya berakhlak dengan akhlak yang mulia, beradab dengan adab yang baik dan meneruskan pengajian dengan penuh keikhlasan serta bukakanlah kepahaman yang baik kepada kami ya rabbal alamin serta berilah keampunan dan rahmatmu kepada pengasas pondok sungai durian tuan guru haji amr rahman dan semua guru-guru kami yang telah meninggal dan berilah taufik hidayah kepada yang masih hidup untuk meneruskan perjuangan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wahab lana min ladunka rahmah innaka antal wahab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin tamatlah kita simarul jannah sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh